Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil aliyyil kabir, al-latifil khabir, al-qaimi ala kulli nafsin bima kasabat, wal mujazi laha bima amilat. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Ala lahul khalq wal amr. Tabarakallahu rabbul alamin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ba'asahu syahidan wa mubashiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Katakanlah wahai Muhammad, wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas terhadap diri mereka sendiri dengan perbuatan-perbuatan maksiat, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah, kerana sesungguhnya Allah mengampunkan segala dosa-dosa, dan sesungguhnya dialah jua yang maha pengampun lagi maha mengasihani. Yang saya hormati sekalian ahli keluarga saya, yang saya hormati lagi dikasihi ibunda yang tercinta, yang saya hormati lagi dikasihi adik-adik, sanak saudara, yang hormati lagi dikasihi sahabat handai, seterusnya sidang pendengar muslimin muslimat yang sudi mendengar ataupun terdengar mau'izah yang saya sampaikan ini. Mudah-mudahan menjadi pengajaran kepada kita sekalian di dalam kita menjalani kehidupan yang sementara waktu ini, sebelum kita dipanggil kembali, panggil pulang oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dijemputnya melalui pintu kematian. Muslimin muslimat yang rahmati Allah sekalian, iman merupakan nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala yang paling berharga kepada umat manusia. Itulah nikmat yang paling berharga daripada segala nikmat-nikmat yang lain. Nikmat iman dan nikmat Islam. Dan kedua-dua nikmat ini telah Allah berikan kepada kita. Alhamdulillah. Iman membawa maksud percaya dengan hati, mengaku dengan lidah, yakni dengan lisan, dan beramal dengan perbuatan serta tunduk dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Daripada Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, dia menyatakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Hadis riwayat Muslim. Yang bermaksud daripada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, iman adalah kamu percaya kepada Allah
Subhanahu wa ta'ala kepada para malaikatnya, kepada kitab-kitabnya, kepada rasul-rasulnya, pada hari kiamat, serta ketentuan baik dan buruknya. Kita patut bersyukur kerana dibekalkan dengan iman. Untuk kita menjalani atau meniti perjalanan hidup di dunia yang fana ini. Fana ni makna apa? Yang tidak kekal, yang akan binasa. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semua yang ada di dunia ini akan binasa, kecuali yang kekal hanya zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu Allah sebut dalam Quran. Jadi kita hidup ni dunia yang fana. Inilah disebabkan ada juga manusia yang tidak diberikan nikmat amat yang bernilai ini. Sebab itu kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan tidak terhingga. Allah berikan nikmat iman. Allah berikan nikmat Islam. Allah bekalkan kepada kita. Lahir-lahir Allah dah bekal kepada kita dua nikmat ini. Kita bersyukur kepada Allah. Itu nikmat yang paling besar. Nikmat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang diperintahkan oleh Allah kepada Rasul, untuk Rasul menyampaikan kepada umatnya. Dan nikmat inilah juga tujuan kehidupan manusia. Nikmat ini adalah nikmat tujuan Allah jadikan manusia. Sebelum Allah menjadikan manusia, Allah sebut Dia hendak menjadikan manusia di atas muka bumi ini dengan tujuan untuk beribadat kepadanya. Iaitu taat pada perintahnya, ikut perintahnya. Iqamatuddin wa siyasatud dunya bih. Menegakkan agama, mendirikan agama, dan mentadbir dunia dengan agama, yakni agama Islam, dan tidak diterima selain daripada agama Islam. Inna ad-dina 'indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diterima di sisi Allah hanyalah Islam. Ayat yang lain Allah berfirman, jika sekiranya kamu mencari jalan yang lain selain daripada Islam, Allah sekali-kali tidak akan menerima. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, dan di hari akhirat ia termasuk di kalangan mereka yang rugi. Ini Allah sebut dalam Al-Quran. Jadi kita ni alhamdulillah Allah beri nikmat itu. Sebab apa? Sebab kita lahir dalam keluarga Islam. Alhamdulillah kita lahir dalam keluarga Islam. Lahir-lahir kita dibekalkan iman Islam. Sebab ayah kita, tok kita, tok nek kita Islam. Alhamdulillah, syukur banyak-banyak. Sebab ada yang manusia, yang insan yang Allah tak berikan nikmat itu, yang nikmat bernilai itu, tidak Islam. Jadi kita jaga nikmat Islam ini elok-elok, nikmat iman ini elok-elok, sebab ia adalah yang paling berharga. Kita suburkan dia, kita baja dia, kita pagar dia dengan supaya tidak diganggu oleh makhluk-makhluk perosak. Kita selaku umat Islam, kita perlu menghargai nikmat ini dengan sedaya upaya. Sebab nikmat ini bukan suatu perkara yang mudah. Nikmat Islam
yang kita nak dapat ini bukan satu yang mudah. Tok nenek kita sendiri dulu pun nak dapat Islam ini bukan satu perkara yang mudah. Tok nenek kita atas lagi yang kita tak kenal ya. Nak dapat Islam ni bukan satu perkara yang mudah. Payah. Dibawa oleh mereka-mereka yang datang dari jauh daripada tanah Arab. Yang mereka mengorbankan diri mereka, meninggalkan tanah air mereka datang ke Nusantara ini untuk berdakwah dan membawa Islam. Bukan tujuan mereka semata-mata untuk berniaga, silap. Kalau ada kalangan masyarakat mengatakan bahawa Islam ini dibawa oleh golongan peniaga, itu satu kesilapan secara peribadi bagi saya. Islam ini dibawa oleh pendakwah. Mereka datang berniaga itu sebagai mata pencarian, tapi bukan tujuan mereka untuk berniaga, tidak. Pendakwah dari negara-negara Arab dahulu, mereka datang, niat utama mereka adalah untuk menyebarkan Islam. Dan mereka tidak mahu bergantung hidup daripada hasil ihsan manusia untuk kehidupan mereka, makan minum mereka, jadi mereka berniaga. Tambahan pula, perniagaan ini adalah merupakan amalan masyarakat Arab. Rasulullah SAW sendiri pun pernah berniaga dan menjadi budaya masyarakat Arab. Li'ila fi Quraisy ila fi mrihati syita'i was saif. Surah itu menceritakan bagaimana sifat mereka berniaga itu di musim panas dan musim sejuk. Mereka tidak pernah duduk diam berniaga. Musim panas mereka pergi ke negeri tertentu, musim sejuk mereka pergi negeri tertentu. Mereka tidak duduk diam kerana berniaga. Jadi mereka datang ini membawa kebolehan mereka, bidang mereka, iaitu perniagaan. Tapi tujuan utama mereka adalah untuk menyebarkan Islam, bukan berniaga. Perniagaan itu sekadar untuk mereka nak menyara kehidupan mereka semasa mereka berada di Nusantara ini. Di samping itu nak mengajar masyarakat di Nusantara ini perniagaan. Macam mana cara berniaga mengikut Islam, mengikut kehendak Islam, yang tidak ada riba, yang sebelum ini mungkin berlaku penindasan, yang sebelum ini mungkin kita menggunakan sistem pertukaran barter, yang mungkin kadang-kadang berlaku situ riba dan sebagainya. Ini semua dibawa oleh pendakwah-pendakwah pada masa lalu. Sebab itu mereka tidak diterima, mereka tidak ditentang dan mereka diterima oleh penduduk Nusantara pada masa tersebut. Sebab itu kita perlu jaga iman, kita perlu jaga Islam, kita perlu memeliharanya, dan kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat ini. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kaedah untuk menjaga dan memelihara iman dan memelihara Islam, bagi memastikan ia tetap utuh dan siasa subur, iaitulah dengan kita memberikan latihan kepadanya. Kalau kuda, kita latih kuda itu. Kalau kuda kita latih, ada benda-benda pemeliharaan kita,
binatang-binatang peliharaan yang perlu dilatih untuk memahirkan diri. Maksud diri kita sendiri pun perlu kita latih. Jika kita ada kemahiran-kemahiran tertentu, kita latih. Jika kita pandai main bola ke, kita latih diri kita bermain. Bersilat ke, kita latih diri kita. Atau kita dalam sukan-sukan yang lain, dalam bidang-bidang yang lain, kita latih. Begitu juga iman dan Islam perlu dilatih agar ia terus stabil. Agar dapat meningkatkan sedikit demi sedikit. Keimanan kita ini dapat ditingkatkan demi sedikit. Jika kemahiran tertentu, seperti mana saya sebut tadi, jika orang manusia insan itu ada kebolehan dalam sukan dan sebagainya, bila dilatih itu dia meningkatlah tahap dia tu sedikit demi sedikit kepandaian dia itu. Islam ini bukan nak meningkatkan kepandaian, nak meningkatkan iman. Latih untuk meningkatkan iman sedikit demi sedikit. Kerana apa? Kerana seperti kita sedia maklum, perbahasan ulama mengenai iman manusia biasa ini, ulama telah membahaskan iman kita, iman manusia biasa ini. Kita iman manusia biasa ini. Ulama telah membahaskan, bersepakat, muafakat mereka. Iman kita ini bertambah dan berkurang. Dia ada turun naik. Ini iman manusia, iman manusia biasa. Iman kita bertambah dan berkurang, berbeza dengan keadaan iman para nabi. Berbeza dengan iman para nabi dan rasul. Iman para nabi dan rasul sentiasa bertambah dan tidak berkurang. Ini perbahasan ulama. Manakala iman para malaikat pula, dia statik. Tidak bertambah dan tidak berkurang. Mereka adalah makhluk yang taat pada perintah Allah. Mereka adalah makhluk yang paling taat. La ya'sunallah. Mereka tidak ada buat sekali-sekali. Sikit-sikit pun tak buat maksiat kepada Allah. Itu sifat malaikat. La ya'sunallah. Ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan mereka melakukan apa yang disuruh kepada mereka oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini iman malaikat. Manakala iman malaikat itu statik, tidak berkurang. Oleh itu kita sebagai manusia biasa, tidak kira kedudukan, yang kata iman kita manusia biasa ini selain para nabi, semua kita manusia biasa. Cuma keilmuan kita berbeza. Mungkin ada tahap mereka, pengajian mereka tinggi, rendah, tapi masih dalam kumpulan manusia biasa, manusia awam. Sebagai manusia biasa, usaha untuk melihara iman agar terus berkat adalah diperlukan. Selain Nabi, semua manusia biasa. Hatta dia alim macam mana pun, dia manusia biasa. Iman dia meningkat dan berkurang. Bukankah pernah terjadi dalam sejarah seorang yang alim, ilmuwan yang tinggi pada zaman Nabi Musa alaihi salam, jika tidak silap saya, Basisah. Muridnya ribuan muridnya, sehingga dikatakan anak muridnya itu mampu terbang
hingga boleh terbang. Ilmu yang dia pelajari itu, zaman itu. Zaman Nabi Musa alaihissalam. Alimnya dia. Berilmunya dia. Tapi akhirnya dia mati dalam rekaan kufur kepada Allah. Apabila dia telah digelincirkan iman oleh syaitan, oleh iblis laknatullah alaih. Iman manusia biasa. Berapa ramai orang yang ada ilmu, tapi akhirnya kematian mereka mati dalam su'ul khatimah. Sebab iman manusia kita ni biasa. Dan ada yang mati baik pun ada. Bukan makna tak ada. Tapi nak menunjukkan bahawa kita ini manusia biasa. Jangan kita agungkan. Dan jika kita merasa diri kita itu berilmu, kita merasa diri kita ni dah cukup, sudah memadai dengan ilmu yang kita ada jika kita sudah pandai. Tidak. Kita masih tetap dalam iman kita. Yazid wa yanqus. Masih dalam kelompok iman kita ini tambah dan berkurang. Sebab itu, ia perlu dipelihara. Ia perlu dilatih. Pengertian iman seperti ini telah kita faham. Kita tahu lama dah. Itu percaya dengan hati, mengaku dengan lidah, serta beramal dengan perbuatan dalam kehidupan seharian. Diaplaikan dalam kehidupan seharian. Latihan berupa zikir dan munajat. Contohnya, zikir kepada Allah, ingat kepada Allah dengan kita berzikir subhanallah dan sebagainya, zikir-zikir lagi dan lain-lain lagi. Ingat kepada Allah dalam bentuk-bentuk yang lain. Dan munajat. Mohon kepada Allah, berdoa kepada Allah. Amat memberi kesan dalam peningkatan iman. Sebagai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala, kita sentiasalah ingat kepada Allah sebagai bukti keimanan kita kepada Allah. Zikir yang kita zikir ni orang kita ingat kepada Allah. Tak semestinya kita zikir kepada Allah ini kita subhanallah, subhanallah. Ya, itu sebagian dari zikir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ingat kepada Allah. Ya, itu sebahagian daripada kita ingat kepada Allah. Yang dikatakan kita zikir ini ialah kita siasa kita mengingati kepada Allah. Walaupun duduk dalam keadaan diam pun kita, hati kita dengan Allah tidak putus. Itu dikatakan zikir. Ingat kepada Allah. Apabila kita nak melakukan satu perkara yang tidak baik, kita zikir, kita ingat kepada Allah. Allah melihat apa yang kita lakukan. Tak jadi kita buat satu perkara. Itu juga dinamakan zikir. Ingat kepada Allah. Kita mestiasa berzikir sebagai bukti keimanan. Dalam kita duduk dalam seharian kita, mesti kita kena zikir, ingat kepada Allah. Jangan putus tali zikir ini. Mata rantai zikir ini jangan kita putuskan. Sebagai nak bukti keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman di dalam surah Ar-Ra'd ayat 28, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Maksudnya, orang-orang yang beriman, iaitulah orang-orang yang beriman dan tenteram hati mereka dengan zikir kepada Allah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Sungguhnya orang beriman itu akan tenang
hati mereka dengan zikir kepada Allah. Ketahuilah dengan zikir kepada Allah itu akan dapat menenangkan hati. Ini firman Allah. Ingat kepada Allah, zikir kepada Allah akan menenangkan hati. Dalam kita duduk masa-masa lapang, zikir kepada Allah. Subhanallah, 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 alhamdulillah, Allahu akbar. Macam-macam boleh. Subhanallah, subhanallah wa hamdih, subhanallahal azim. Dengan kita menghayati zikir tadi, dia akan dapat menenangkan hati kita. Ruh kita tenang, jiwa kita tenang. Jika kita menghayatinya, dengan kita memfokuskannya. Tapi jika kita zikir, mulut kita yang berzikir, tapi hati kita tidak fokus pada zikir, hati kita masih ingat benda yang lain, maka ketenangan itu sukar nak dapat. Macam kemanisan sembahyang lah. Kalau kita sembahyang, hati kita tidak menumpu pada sembahyang, sedang perbuatan saja sembahyang, kemanisan sembahyang itu kita tidak akan dapat. Dan sembahyang disebut khusyuk. Khusyuk itu tidak akan dapat. Begitu juga dalam kita berzikir kepada Allah. Kalau mulut saja kita zikir, tapi hati kita ingat kepada lain, tidak dapat kemanisan itu. Sebab itu ada orang yang mampu berzikir beratus-ratus kali, dia lupa sampai berapa. Dia lupa nak berapa puluh kali dah. Sebab dia terlampau khusyuk. Hati dia terlampau khusyuk. Seolah-olah dia duduk dalam keadaan dia zikir itu dia dah fokus. Dia tidak memerhatikan keadaan yang di sekeliling dia itu. Seolah-olah yang begitu. Dia merasa khusyuk, kemanisan zikir tadi. Dia telah menyerap dalam hatinya. Dia sudah tidak mengira berapa dah dia hitungkan. Kalau kita masih dapat menghitung 10, 5, 6, 30, itu masih lagi kita khusyuk, tapi masih lagi dalam keadaan kita kita berhati-hati dalam berzikir. Kita dalam bilang. Ada orang yang dia dah lupa. Tangan dia tu dia sentiasa tasbih dia tu tak tahu berapa dah. Berapa kali pusingan dah. Tasbih dia berapa ratus pun dia pun dah lupa dah. Sebab apa? Sebab khusyuk dia dengan zikir. Tenang jiwa dia dengan zikir. Ini atas seseorang itulah. Seseorang itulah hati dia. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Nabi juga telah menyarankan kepada kita dalam hadis baginda daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Nabi kata, jaddidu imanakum. Qalu kaifa nujaddidu imanana? Qala akthiru min qawli la ilaha illallah. Hadis hasan riwayat Imam Muslim dan Ahmad dan At-Tabrani. Hadis sahih. Jaddidu imanakum. Nabi kata, perbaharuilah iman kamu. Para sahabat bertanya, bagaimana cara kami boleh memperbarui iman kami? Nabi kata, perbaharuilah iman kamu. Jaddidu imanakum. Lalu sahabat bertanya, kaifa nujaddidu imanana? Bagaimana kami nak memperbarui iman kami ya Rasulullah? Nabi bersabda, akthiru min qawli la ilaha illallah. Nabi kata, perbanyakkanlah berzikir dengan menyebut la ilaha illallah. La ilaha illallah merupakan tajdid, memperbaharui iman.
Mereka yang rajin berzikir la ilaha illallah, Rasulullah mengatakan bahawa itu merupakan tajdid keimanan, memperbarui keimanan kita. Kalau kereta kita pun kita barui road lesen kita kita barui lesen kita. Memperbarui iman. Bukan mana iman kita rosak, tidak, tapi memperbarui, menyegarkan iman dengan kalimah Rasulullah ajar dah ni, qaul la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebab itu kalimah la ilaha illallah ini kalimah yang selalu disebut dan merupakan kalimah yang utama. Dalam syahadah kita pun kita sebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah itu tetap ada. Dalam azan pun ada la ilaha illallah, kalimah la ilallah itu ada. Apabila kita datang ke dunia ini pun kita diqamatkan, kita diiqamahkan atau kita diazankan dengan kalimah la ilaha illallah ada. Apa lagi? Ketika kita nak dimatikan, kalimah la ilaha illallah itu tetap diajar ke telinga kita. Malah dia merupakan la ilaha illallah ini merupakan satu kalimah yang penting. Sebab itu Rasulullah mengatakan perbarui selalu dengan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dalam zikir kita, tahlil kita, la ilaha illallah. Lepas sembahyang pun, la ilaha illallah. Afdalu zikri fa'lam. Dalam zikir kita sebelum kita nak kalimah tu, nak zikir tu, kita kata afdalu zikri fa'lam. Sebaik-baik zikir itu, hendaklah kamu ketahui. Fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dalam tahlil tu kita selalu kita sebut. Khalifah yang jadi khalifah tersebut, afdalu zikri, afdal zikir, fa'lam, hendaklah kamu tahu. Hendaklah kamu tahu la ilaha illallah. Baru kita zikir 33 kali ke apa ke, berapa puluh kali, 33 kali biasanya. Ada yang 100 kali. Kalau dulu-dulu, masa saya pernah saya ikut lah, kecil-kecil dulu, tutup guru dulu, dia tak, 33 kali ni bagi dia sikit. Paling kurang 100. Dan pernah lebih daripada 100. La ilaha illallah tu. Dalam zikir tu. Dalam tahlil tu. Nak menunggu habis daripada zikir tu, lamanya. Dia pula khusyuk. Khusyuk. Orang lain pun khusyuk. Orang tutup zaman dulu tu khusyuk. Khusyuk. Sehingga apabila nak tutup tu, sehingga kena tepuk lantai. Tepuk lantai, dulu pakai lantai, bukan dulu rumah papan. Tepuk lantai bagi orang sedap. Dah berhenti lah. Sebab mereka khusyuk. Mereka dalam keadaan zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lepas tak bilang lah. Orang yang mengikut khalifah itu pun tak bilang dah. Yang pegang tasbih tu khalifah saja. La ilah. Dia pun khusyuk. Tok guru lah biasanya. Tok guru. La ilaha illallah. Kita yang ikut ni, yang kecil-kecil ni. Lama tu kita kecil-kecil lagi. Allah, lamanya. Lamanya. Sebab kita kecil-kecil nak tunggu nak makan. Lepas tu nak makan. Lepas zikir lagi nak tahlil tu. Lepas tu nak baca doa nak makan. Lama. Sehingga khalifah tadi tepuk lantai tu semua baru sedap kata habis dah. Zikir tadi. Itu nak menunjukkan kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah itu penting. Malah ni kita buat sikit-sikit je. 33 berhenti. Ini. Kalau kita buat lebih, orang kat keling kat kita. Kalau kita jadi khalifah, kalau kita bawa 100, orang keling kat kita. Lama sangat ni. Kalau mereka, kita ingat dulu-dulu, Masya Allah. Sebab apa? Mereka nak membarui. Seperti mana Nabi sebut. Jaddidu imanakum. Mereka nak menyuburkan iman mereka.
Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Selain itu, kita mensyukuri nikmat iman juga akan membawa kepada pertambahan iman. Bila kita bersyukur kepada Allah dengan nikmat iman, nikmat iman ni satu nikmat yang tak tahu nak sebutlah, terlalu berharga. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Kita ada nikmat yang terlalu berharga. Biarpun apa taraf kita, kedudukan kita, sama ada kita kaya atau miskin, sama ada kita tidak berpangkat atau tidak berpangkat. Bagaimana keadaan kita sekalipun, kalau kita ada kalimah la ilaha illallah, jika kita Islam, kita ada iman, nikmat itu ada kepada kita. Kita kaya sebenarnya. Sebab itu bagi orang-orang yang miskin, orang-orang yang mungkin hidup dalam keadaan yang serba kekurangan, ingat kamu ada satu benda yang berharga, iaitu kalimah Allah, la ilaha illallah. Kamu ada satu benda yang paling berharga, yang tidak boleh dinilai oleh harta, iaitu iman dan Islam. Jaga, subur, elok. Allah sebut, wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Selalu kita dengar ayat ni. Dan ingatlah ketika Tuhan kamu, yakni Allah, memberitahu, demi sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan tambah nikmatku kepada kamu. Allah kata, jika kamu bersyukur kepadaku, aku akan tambahkan nikmatku kepada kamu. Dan demi sesungguhnya, wala in kafartum, demi sesungguhnya jika kamu kufur, kamu ingkar, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azabku amatlah dahsyat, amatlah bersengatan dahsyatnya. Ini Allah sebut dalam Al-Quranul Karim, surah Ibrahim ayat 7. Boleh rujuk. Jika kita bersyukur, Allah akan tambahkan nikmat. Seperti mana diberitahu, nikmat ini bukan saja dalam bentuk harta. Nikmat Allah ini bermacam cara, sama ada segi kesihatan, segi umur, segi kebahagiaan. Macam-macam lah. Ada yang harta pun ada, Allah bagi dalam keadaan rezeki yang bertambah, datang dengan tanpa kita duga. Datang dalam berbagai cara. Seperti yang, tapi kita tak boleh fikirlah macam benda datang dalam keadaan datang tu, kita tak boleh fikir. Jangan menunggu. Allah bagi bila, masa, ketika, jam, jangan menunggu. Itu bukan urusan kita, itu urusan Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan tunjukkan dia jalan keluar. Dalam hadis, dalam ayat yang lain, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan memberi kepadanya rezeki tanpa disangka, tanpa jalan, haitsu la yahtasib, tanpa duduk jalan yang dia sangka. Dia main ke mana tak tahu, tapi datang kepada dia. Dan Allah akan mencukupkan kehidupannya. Allah akan mencukupkan urusan kehidupan dia itu. Segi makan minumnya dan sebagainya yang berkaitan dengan kehidupannya, Allah akan mempercukupkan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah akan menunjukkan kepadanya jalan keluar dari masalah. Yang disebut sebagai ayat 1000 dinar tu, yang digantung di rumah tu. Kadang-kadang setengah orang gantung. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan menunjukkan kepadanya jalan keluar dari masalah. Allah akan beri ilham kepadanya dari masalah itu keluar. Keluar dia, apa yang dia alami, apa yang ditanggung olehnya, akan Allah tunjuk jalan keluar kepadanya. Allah beri ilham kepadanya. Adalah datang dalam berbagai bentuk cara Allah nak keluarkan masalah itu.
Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah memberi rezeki kepadanya dengan jalan yang tak disangka. Ini ayat 1000 dinar Allah sebut. Disebut ayat 1000 dinar itu pun ada kisah dia tu. Sebab kenapa disebut 1000 dinar, 1000 dinar. Padahal ayat tu dalam Quran tak sebut 1000 dinar. Tapi dinamakan 1000 dinar. Kita sebut, kita ghalib dah orang sebut ayat 1000 dinar, 1000 dinar. Ada kisah dalam kitab disebut. Tapi nantilah lain-lain kali kita sebut. Sebab apa dinamakan 1000 dinar. Muslimin muslimat yang rahmati Allah sekalian. Iman juga bertambah dan menjadi sempurna apabila kita melakukan amal ibadat yang wajib serta amal kebajikan dengan ikhlas. Iman kita, dia akan bertambah. Bukan sekadar bertambah, dia akan juga akan sempurna apabila kita melakukan amal ibadat yang wajib, yang wajib pada kita, dengan kita melakukan dengan amal kebajikan dan juga dengan ikhlas. Kita tunaikan amal kebajikan tadi, kita tunaikan kewajipan dan juga kita ikhlaskan diri. Ikhlas kepada semata-mata kerana Allah SWT akan bertambah iman. Ini Allah sebut ni. Bahkan disebutkan lagi bahawa menjadi salah satu kesempurnaan iman apabila manusia saling berlumba-lumba untuk melakukan amal kebaikan. Bahkan menjadi salah satu kesempurnaan iman. Iman itu bertambah sempurna lagi jika kita saling berlumba-lumba untuk melakukan amal kebaikan. Kita berlumba-lumba dalam melakukan amal kebaikan. Seperti mana disebut dalam surah Al-Mutaffifin ayat 26 yang berbunyi khitamuhu misk wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Maksudnya kesudahannya kasturi. Khitamuhu miskun. Misk. Penyudahannya, khitamnya, penyudahannya misk. Kesudahannya kasturi. Dan untuk memperolehi nikmat kesenangan itu, untuk mendapat penyudahan nikmat itu, hendaklah berlumba-lumba mereka yang ingin merebut kelebihan dan kesenangan. Hendaklah berlumba-lumba untuk mendapat misk, penyudahan yang baik itu. Yang Allah gambarkan misk, kasturi. Kasturi semua adalah merupakan benda apa nama wangian yang paling wangi. Penyudahan yang baik. Hendaklah memperolehi. Ini maknanya untuk mendapat penyudahan khitamul misk yang disetengahkan ulama mentafsirkan untuk mendapat penyudahan syurga. Syurga ini wangi, penuh dengan wangian-wangian. Salah satu wangian adalah wangian kasturi yang akan mewangikan tubuh diri kita. Bukan saja diri kita, suasana tu wangi. Kita hidup dalam keadaan yang lain daripada benda yang tak boleh difikir lah. Tak boleh difikir oleh akal. Satu wangian. Nak dapat benda itu, hendaklah kita berlumba-lumba dalam merebut kelebihan untuk melakukan kebaikan. Berlumba-lumba ni kita berusaha lah. Macam di dunia ini pun kita berlumba-lumba juga. Ada yang benda belum kita berlumba untuk keduniaan. Dalam sukan kita berlumba. Dalam sukan kita ada berlumba. Dalam perlawanan bola sepak. Ranking berapa dia duduk. Dalam piala super ke apa ke. Duduk ke tempat ke berapa ke. Berlumba tu. Berlawan. Nak menang. Nak berlumba. Nak duduk tempat yang baik. Supaya
nak duduk tempat yang pertama. Contoh hari ni pasukan mana yang pertama, JDT yang pertama. Kita nak kalau boleh nak duduk dekat dengan dia ataupun nak potong dia. Dalam sukan. Berlomba lah tu. Yang bawah nak berlomba. Supaya dia tak terjatuh ke bawah. Dalam kebaikan, dalam nak iman, kita juga mesti kita berlomba-lomba untuk membarui iman kita. Nak menjadi iman kita itu bertambah, kita berlomba dengan kita melakukan kebaikan. Berlomba-lomba di mana ada kebaikan yang kita rasa kita mampu lakukan, kita buat. Kita buat. Kalau 2-3 tempat perlu bantuan, kita pun ada kemampuan, kita buat. 3 tempat tadi. Bantu sekadar yang mampu. Kalau ada 3 keluarga yang miskin, kita buat. Pada 3 keluarga tadi. Kita berlomba-lomba untuk membuat. Dan di mana lagi kita mendengar ada orang yang susah, yang perlu betul-betul melarat kehidupan, kita buat. Kita berlomba-lomba. Di mana-mana saja kita dengar. Seperti mana kita berlomba-lomba dalam mencari ilmu lah. Di mana-mana saja ada kelas ilmu, kadang-kadang kita dengar walaupun agak jauh. Kadang-kadang kita hendak pergi. Dan apabila kita selalu pergi, kita rasa seronok dengan ilmu. Bila kita rasa tak sihat, Allah sedih tak dapat nak pergi sebab tak sihat. Itu sudah ada kemanisan dalam menuntut ilmu. Ini merupakan salah satu untuk menjadi iman kita itu bertambah. Dan yang sudah ada pertambahan itu, bila sudah ada perasaan sedih bila kita tidak dapat mengikuti perkara-perkara yang baik, sebenarnya pertambahan ilmu, pertambahan iman telah ada dalam diri dia. Jaddidu imanakum tu yang Rasulullah sebut tu ada dalam iman, ada dah tertanam dalam diri dia. Benih itu dah ada dah. Kalau dia rasa sedih, tak dapat nak lakukan kebaikan. Kalau dia rasa sedih, dia tak dapat pergi ke tempat-tempat ilmu kerana tak sihat dan sebagainya. Sebab itulah zikir, bersyukur dan melakukan amal ibadat merupakan satu latihan yang baik dalam memastikan iman kita sentiasa meningkat. Lakukanlah yang mudah ini ya. Zikir, kita bersyukur kepada Allah atas pemberian Allah kepada kita. Dan kita melakukan amal ibadat yang Allah wajibkan kepada kita, sama ada yang wajib ataupun yang sunat, adalah merupakan satu latihan yang baik dan amat baik dalam memastikan iman kita sentiasa meningkat. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar iman kita sentiasa meningkat. Ya, iman manusia kita ni meningkat dan menurun. Yazid wa yanqus. Tapi kita hendak, kalau dia turun pun janganlah turun sampai ke bawah. Kalau kata laut tu janganlah sampai kering kontang. Kalau kemarau, ibarat kemarau kering kontang, jangan. Mohon kepada Allah. Biarlah dia surut, bila dia surut, bila dia naik balik, naik yang tinggi. Dan kita berdoa kepada Allah agar Allah ambil nyawa kita nanti dalam keadaan iman kita meningkat. Dalam keadaan iman kita yang meningkat. Jangan Allah cabutkan nyawa kita dalam keadaan iman kita yang menurun. Kita berdoa kepada Allah seperti itu. Sebab kedatangan maut ini kita tidak tahu bila akan datang. Kita tidak perlu menunggu bila mati kita, sebab kita tidak tahu. Apa yang perlu ialah bersedia dengan amalan kita. Tak menunggu mati. Kita tidak boleh tahu bila kematian kita, pukul berapa, hari apa, bulan apa, tidak tahu. Tapi apa yang perlu ialah kita bersedia dengan amalan kita.
Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mana maut itu datang, iman kita masa itu sudah meningkat. Bukan dalam keadaan iman kita menurun. Kalau Allah ambil nyawa kita dalam keadaan iman kita menurun, kita rasa rugi. Kita rasa rugi. Kita rasa menyesal. Sebab itu kita latihlah. Jadidu. Perbaruilah iman kita selalu dengan kalimah la ilaha illallah. Perbarui iman kita. Jadidu imanakum. Perbarui iman kita dengan kalimah la ilaha illallah. Mengikut hadis tadi. Di antara latihan lain untuk meningkatkan iman adalah dengan memerhatikan alam ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang indah dan tiada tandingan ini. Kita melihat keindahan dunia ciptaan Allah, dia boleh meningkatkan iman. Kita lihat alam yang Allah ciptakan ini indah. Renung ke atas langit, awan. Kalau ada bulan, perhatikan bulan. Sekala matahari pagi. Lihat. Nyaman. Di situ timbul kesedaran Allahu Akbar. Subhanallah, Maha Suci Allah. Di situ boleh meningkatkan iman. Gunung ganang yang menjadi fasak bumi. Jika kita duduk rumah kita di tepi gunung, kita lihat. Ini diberitahu oleh Rasulullah. Diberitahu oleh Allah. Cara nak meningkatkan iman. Allah bagi tip-tip dia. Kalau kita lari dari tip ini, maka sukarlah kita nak membarui iman. Jadidu itu susah nak dapat. Walaupun beriman. Tapi nak membarui iman, nak meningkatkan keimanan, suatu yang sukar kalau kita tak mengikut tip yang Allah bagi. Gunung ganang menjadi pasak bumi, hutan belantara, lautan yang luas, laut. Orang yang pergi ke laut, pergi duduk tepi laut. Bukan sekadar membanding manda, tapi dia melihat ciptaan Allah. Di situ dia melihat bagaimana kehebatan Allah. Dia melihat bagaimana ciptaan Allah yang begitu indah. Dia akan meningkatkan iman. Dia akan meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Langit yang kukuh tanpa bertiang meningkatkan keimanan kita kepada Allah. Bintang-bintang yang bergemelapan akan meningkatkan keimanan kita kepada Allah. Semua itu menjadi bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Allah nak tunjukkan bukti kekuasaannya kepada hamba-hamba, kepada makhluk-makhluk ciptaannya sebagai bukti kekuasaannya. Allah berfirman dalam surah Qaf ayat 6 hingga ayat 8. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banayha afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa dhikra li kulli 'abdin munib. Firman Allah yang bermaksud, kalaulah mereka menyangka kami, yakni Allah, tidak berkuasa mengembalikan mereka hidup semula, kata Allah. Jikalau manusia itu menyangka bahawa Allah tidak berkuasa untuk nak menghidupkan mereka balik semula di akhirat nanti, maka tidakkah mereka memandang ke langit yang ada di sebelah atas mereka?
Apakah manusia itu tidak memandang ke langit yang ada atas kepala mereka itu dengan tidak bertiang? Bagaimana kami membinanya dengan rapi, kata Allah. Serta kami menghiasinya dengan bintang-bintang. Dan sudahlah kami, yakni Allah, membina langit dengan tidak bertiang. Kami hiasi langit itu dengan bintang-bintang. Dan dengan keadaan yang tidak ada padanya retak renggang. Tidak ada retak pada langit itu. Dan juga keadaan bumi ini. Allah sebut lagi. Supaya manusia itu berfikir. Bagaimana juga keadaan bumi ini. Bagaimana kami bentangkan dia sebagai hamparan. Wal arda madadnaha. Dan dengan keadaan tidak ada pada, dan juga bumi ini bagaimana kami bentangkan dia sebagai hamparan. Dan kami letakkan padanya gunung ganang. Yang terdiri kukuh, gunung ganang tersebut. Serta kami tumbuhkan padanya pelbagai jenis tanaman yang indah subur di muka bumi ini. Kita boleh melihat. Adakah semua itu untuk menjadi perhatian dan peringatan? Kami adakan semua itu, kami jadikan ini, Allah jadikan semua itu adalah untuk peringatan, untuk nak menunjukkan jalan kebenaran kepada setiap seorang hamba Allah. Semua yang kami jadikan tadi, kata Allah, nak menunjukkan jalan kebenaran kepada tiap-tiap manusia, tiap-tiap hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang mahu kembali kepadanya, yang nak kembali kepadanya dengan jalan kebenaran, dengan taat berbakti. Kecuali yang nak balik kepadanya dalam keadaan derhaka, itu lain cerita. Seperti orang yang melihat kebenaran tapi masih lagi tak beriman kepada Allah. Ada juga ramai. Mereka makan rezeki Allah. Mereka hidup di bumi Allah. Mereka menjidut udara Allah. Diri mereka itu pun dijadikan oleh Allah. Mereka melihat mata mereka itu pun dijadikan oleh Allah. Masih mereka tidak beriman. Masih tidak mampu mencari Tuhan yang benar. Sebab itulah kalau kita baca dalam kata-kata Ibrahim bin Adham, saya lupa ingatlah kata-kata itu, amat menyentuh hati. Amat menyentuh hati. Antara yang saya ingat, dia kata kalau kamu tak mau menyembah Allah, tak mau taat kepada Allah, boleh. Dia kata, tak apa, tak salah. Tapi kamu jangan duduk di bumi Allah. Pergi cari bumi lain. Itu salah satu yang disebut oleh Ibrahim bin Adham, seorang ulama tasawuf. Kalau kamu nak buat apa, membuatlah, boleh, tak salah. Tapi kamu cari bumi lain dari bumi yang Allah buat ni. Sebab kamu bebas daripada perintah Allah. Dan lagi, kalau kamu tak mau taat kepada Allah, boleh. Jangan kamu menjidut udara yang Allah buat ni. Cari udara lain. Banyak dia sebut, tapi saya lupa ingat. Dan salah satu lagi dia kata, dan jika malaikat datang nanti, malaikat maut datang nanti, beritahu kat malaikat maut bahawa aku tak mau mati lagi. Jika kita mampu buat, kalau kamu mampu, dia kata dia pesan pada anak-anak murid dia itulah, orang yang bertanya kepada dia pasal itu, kalau kamu mampu lakukan begitu, tak apalah, buatlah apa yang kamu suka. Jika malaikat datang nanti, malaikat mencabut nyawa nanti datang, kamu kata saya tak mau mati lagi. Kalau kamu boleh mampu buat begitu, buatlah. Lakukanlah apa yang kamu suka. Mana kita mampu? Mana makhluk yang mampu?
Itu nak menunjukkan bahawa kita mesti patuh, taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan pemerhatian dan penelitian sebegini, kita melihat ciptaan Allah. Nak menambahkan iman kita ini, salah satunya dengan cara bacaan Al-Quran. Membaca Al-Quran dan hadis. Dalam bahasa Arab dipanggil makru'ah. Kita baca Quran, baca hadis, baca kitab-kitab. Itu makru'ah. Dia menambahkan keimanan kita kepada Allah. Sambil membaca itu satu ibadat dan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Quran ni mesti kita baca. Ada ayat-ayat yang perlu kita hafal. Kerana dia menjadi dalam sembahyang dia menjadi wajib. Fatihah kita wajib hafal. Surah-surah lain pun kita wajib hafal untuk nak bawa dalam sembahyang. Kemudian ada juga yang nak menambah iman kita ini bukan daripada bacaan sahaja. Daripada manzurah. Makru'ah baca, manzurah daripada kita melihat. Itu menambah keimanan. Makru'ah baca, manzurah melihat. Seperti yang kita sebut Allah tadi, afala yanzuru, apakah kamu tidak melihat? Kalau apa maksudnya? Afala yanzuru, kalau mereka menyangka kami tidak kuasa, apakah mereka tidak memandang ke langit? Afala yanzuru ila sama, apakah mereka tidak mau memandang ke langit? Ada yang ayat manzurah, tanda-tanda yang dari penglihatan itu akan menambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila daripada pemerhatian kita itu, kita akan dapat merasai betapa kerdilnya kita. Jika dibandingkan dengan kudrah, kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita akan melihat betapa hebatnya Tuhan yang menciptakan alam semesta tanpa bantuan sesiapa pun. Allah jadikan dunia ini, bumi ini, langit ini. Dan jika kita pergi lagi ke jauh, bukan saja bumi ini Allah jadikan, banyak lagi planet-planet yang lain yang Allah jadikan. Kita duduk di bumi. Allah jadikan bumi ini tanpa bantuan manusia. Tanpa bantuan sesiapa pun. Tanpa bantuan malaikat. Bagaimana Allah dengan kehebatannya itu mampu melakukan itu? Sebab apa? Sebab dia kudrah, berkuasa. Planet-planet yang lain yang lebih besar daripada bumi ini pun ada. Dan ada juga planet-planet yang tak dapat dicari lagi, tapi masih ada. Ahli sains pernah melihat ada planet lain lagi yang perlu kita tahu, ada planet yang Pluto dan sebagainya. Ada lagi planet lain yang tidak cari, tidak dijumpa. Tapi ada. Ilmu Allah luas, tak dapat nak dikaji oleh manusia. Sedangkan dalam diri kita sendiri pun tak dapat kita kaji. Apakah dunia ini kita nak dapat kaji? Nak dapat halusi? Tak dapat. Tak dapat. Ilmu Allah ni tak dapat. Tak akan selesai nak mencari ilmu Allah. Nak cari sampai habis ilmu Allah, tak akan selesai. Kering ayat laut, tambah ayat laut. Kering, tambah, tak akan dapat lagi. Itu kita baca surah Kahfi, akhir ayat surah Kahfi. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau bimislihi madada. Kering ayat laut, tambah lagi. Kering lagi ayat laut, tambah lagi. Tidak habis ilmu Allah. Jadi kita yang umur 60-70 tahun ni nak cari ilmu Allah sampai habis, tak akan kesampaian. Umur 1000 tahun pun tak akan habis.
Jika Allah bagi kita umur 1000 tahun pun tak akan habis cari ilmu Allah. Apakah umur kita 60 tahun nak dapat habis cari ilmu Allah? Tidak dapat. Yang penting taat perintah Allah. Ikut apa kehendak Allah yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ilmu kita tak banyak, walaupun ilmu kita sedikit, walaupun ilmu kita hanya sederhana, kita istiqamah melakukan kebaikan. Itu yang Allah nilai. Bagi orang yang berilmu, dia lebih-lebih lagi lah dia melakukan amal kebajikan. Sebab dia faham. Dia ilmu, dia lebih mengetahui. Dia amal. Ilmu yang dia ada tu dia amal. Yang penting Allah nak melihat amal kita. Sejauh mana amal kita, istiqamah kita dalam melakukan amal tadi. Allah bukan nak memandang kita bila kita mati nanti banyak mana ilmu yang kita bawa. Berjumpanya. Bahkan jika kita bawa ilmu yang banyak itu, kadang dia menjadi beban kepada orang yang bawa ilmu tadi jika dia mengkhianati ilmunya dengan ilmunya. Dia menyalahgunakan ilmu yang Allah berikan. Ilmu itu ibarat pohon mata, tetapi dia telah menjadikan ilmu itu sebagai kaca. Dia mengkhianati ilmunya, berdosa lagi. Tapi jika dia menggunakan ilmu tempat baik, dia mendapat kedudukan yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah nak melihat amal kita. Sebab itulah muslimin muslimat, sama-samalah kita membarui iman kita dengan melakukan amal ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Suburkan amal, jadidu imanakum, perbaruilah iman kita. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian, dalam kita menjalani hidup dunia ini banyak cabaran dan dugaan yang kita hadapi. Tak dapat kita nafikan. Semua. Kita akan tupuhi bermacam-macam halangan. Kadang-kadang cabaran, dugaan hidup. Kadang-kadang dia akan datang sikit kelemahan dalam kehidupan kita. Ini tak dapat kita nafikan sebagai manusia. Tapi apabila datang cabaran-cabaran itu, kita ingatlah kembali bahawa semua ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah telah berjalan keluar. Allah telah memberitahu kita bahawa aku akan menguji kamu. Ini semua diujian bahawa bukan saja kita diuji. Nabi-nabi juga telah diuji. Kekasih Allah. Nabi-nabi itu kekasih Allah juga diuji. Maka reda, insya-Allah akan reda sikit sebanyak hati kita dari ujian itu. Dan Allah memberikan kepada kita pahala di atas kesabaran, ya Allah. Pahala di atas kesabaran yang kita ada itu. Pahala sabar itu. Fasabrun jamil. Sabar itu indah. Kemudian ujian lagi dalam bentuk-bentuk yang lain. Ini berlaku dalam kehidupan kita, muslim-muslimat. Kemalangan, kebakaran, kematian, penyakit seperti wabak berlaku sekarang ini. Ini semua ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Kehilangan, kesempitan dalam hidup, macam lagi kesusahan. Ini semua ujian Allah. Kita anggap ujian Allah. Redha kita di atas apa ketetapan Allah ini. Kita redha di atas segala ketetapan Allah. Jika kita redha, Allah kata, ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah. Allah ucap, ulaika alaihim salat, Allah salawat kepada mereka itu, kepada orang yang sabar di atas ujian itu. Dan Allah beri rahmat kepada mereka itu. Wa ulaika humul muhtadun, dan mereka itu mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Di atas kesabaran mereka menghadapi khauf wal ju' wa naqsi minal amwal wal anfusi was samarat.
Allah sebut dalam Quran, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Demi sesungguhnya kami, yakni Allah, akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh, dan dengan merasai kelaparan, dan dengan berlakunya kekurangan harta benda dan jiwa serta hasil tanaman, dan berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Wabashiris sabirin. Siapa yang sabar? Allazina iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang yang sabar itu apabila mereka menghadapi musibah, dia akan mengatakan qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia menyatakan bahawa sesungguhnya semua inna lillah, semuanya kita ini daripada Allah. Sesungguhnya kami ini, kita ini semua daripada Allah, dan kepada Allah kita akan kembali. Sesungguhnya kami ini semua daripada Allah, dan kepada Allah kami akan kembali. Maka kerendah hati. Semua kita daripada Allah, dan kita akan kembali kepada Allah. Allah sambung ayat itu lagi dengan ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah. Di atas kesabaran mereka itu, kata Allah, Allah akan bersalawat kepada mereka, dan Allah akan beri kerahmatan kepada mereka. Wa ulaika humul muhtadun, dan mereka itu akan mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan akhir sekali saya baca hadis Rasulullah SAW daripada Anas bin Malik yang menyebut, innal iman syatrani ahaduhuma as-sabr wathani asy-syukr. Sesungguhnya iman itu ada dua bahagian. Bahagian yang pertama adalah sabar, dan bahagian yang kedua adalah syukur. Iman itu ada dua bahagian. Satu sabar, yang kedua syukur. Jadi jelaslah kepada kita bahawa latihan sebegini akan menjuruskan iman kita agar lebih kuat, agar dapat menyuburkan iman kita, meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah saya akan cuba sambung lagi lain kali dalam perkara yang macam mana kita nak menyuburkan iman kita, memperbarui iman kita. Sekadar yang saya mampu tadi, begitulah. Saya tak perlu ulang. Mungkin tuan-tuan, perempuan masih ingat apa yang saya sampaikan tadi. Walaupun tak banyak, sedikit sebanyak ingat. Kita perlu ambil kata kunci, jaddidu imanakum. Perbaharuilah iman kamu. Kemudian bila sahabat bertanya, macam mana kami nak perbarui iman kami? Kata Nabi, akthiru min qawli la ilaha illallah. Perbanyakkanlah berzikir dengan menyebut la ilaha illallah. Itulah kalimah kita yang kita jangan lupa. Kita bawa daripada awal hidup hingga ke akhir hidup kita. Dan dengan kalimah itulah nanti juga kita akan dibangkitkan. Mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang saya sampaikan ini, mudah-mudahan menjadi pengajaran kepada saya dan ahli keluarga saya, dan kepada mereka-mereka yang ingin mengambil kebaikan daripada apa yang saya sampaikan ini. Jika bermanfaat, ambillah. Jika ada kesalahan, saya mohon maaf. Jika yang baik itu semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang tak baik itu semua adalah daripada kelemahan saya sendiri, ampun maaf. Jika terkasar bahasa, sekadar itulah dapat saya sampaikan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.